Ada yang pernah berpesan kepadaku, carilah pengalaman dalam hidup ini untuk aku mengenal erti kehidupan. Hiduplah sebagai seorang musafir dan mengembaralah di bumi ini umpama air yang bergerak di sungai-sungai menuju ke lautan yang luas. Aku hidup di jalanan, mengembara bersendirian ke tempat yang asing untuk mencari diriku sendiri, untuk mencari pengalaman baru, untuk mengenal pencipta sekalian alam, melihat keajaiban dan keindahan ciptaannya. Aku mengembara di bumi Asia untuk melihat sendiri warna-warna kehidupan dan keindahan alam di sepanjang perjalananku. Dengan basikal, aku menjelajah. Telah berminggu-minggu aku mengembara berseorangan di bumi Mongolia, melihat kehidupan orang-orang tempatan di sini dan beramah mesra dengan mereka. Aku juga telah menghadapi saat-saat yang sukar dalam pengembaraanku dilanda ribut salji yang kuat semasa aku mengayuh di kawasan pergunungan berhampiran dengan Karakorum. Kini, aku meneruskan perjalananku ke arah barat sebelum menuju ke utara Mongolia, berhampiran sempadan Siberia. Mac 2014. Kini, telah 3 minggu aku berada di bumi Mongolia. Telah lebih 600 km aku mengayuh dari Ulaanbaatar sejak 2 minggu yang lalu. Semakin hari, semakin jauh aku ke arah barat Mongolia. Banyak yang telah aku lihat di sepanjang perjalananku di sini. Tetapi aku terasa amat sunyi mengayuh basikalku di sini. Aku cuma dikelilingi oleh kawasan padang rumput yang begitu luas, yang kebanyakannya dihuni oleh haiwan-haiwan ternakan orang-orang tempatan di sini. Kadang-kadang aku mengayuh dengan begitu perlahan apabila mendaki bukit-bukit di sini. Kadang-kadang aku bergerak dengan begitu laju apabila aku menuruni kawasan yang berbukit bukau. Dan kadang-kadang, orang-orang tempatan di sini cuba berbual-bual denganku semasa aku mengayuh di jalanan. Kamera. Going to Sarlat? You go to Sarlat? Oh, right. Ah, kilometer. 20. Cycle from Ulaanbaatar. Wow, Ulaanbaatar. Ulaanbaatar. Ulaanbaatar to Sarlat, Moron, Murah. Moron, Bulgan, Ulaanbaatar, Zaminhud, Zaminhud, China. China, Kyrgyzstan, Uzbekistan. Uzbekistan. Uzbekistan, Turkmenistan, Iran, Turki.
Mongolia, Turki. Orang-orang tempatan yang tinggal di kawasan-kawasan pedalaman di Mongolia semuanya peramah dengan saya. Mereka nampak garang dari rupa paras mereka, saiz mereka yang besar, bahasa mereka bunyi macam kasar dan juga cara hidup mereka nampak kasar. Masa mula-mula saya pun tak biasa dengan cara mereka bergurau kerana nampak macam kasar. Tapi bila dah lama-lama saya dah mula biasa dan faham kelakuan diorang ni semua. Dan diorang ni sebenarnya peramah orangnya. Walaupun diorang ni tak faham bahasa Inggeris, tapi diorang sentiasa cuba untuk bercakap dengan saya. Dan selalunya diorang ni akan bertanya saya ni berasal daripada mana, umur dan status saya. Dan kemudian diorang akan tanya juga tentang pengembaraan saya, kenapa saya memilih Mongolia dan macam-macam lagi. Saya pun dari hari ke hari belajar sikit demi sedikit bahasa diorang. Dan saya pun suka untuk berkomunikasi dengan orang-orang tempatan dekat situ. Setelah 2 minggu aku mengayuh keluar dari Ulaanbaatar, aku akhirnya tiba di sebuah bandar di pertengahan Mongolia, Tserleg. Bandar Tserleg ini mempunyai bilangan penduduk sekitar 18,000 orang dan antara bandar yang terbesar di pertengahan Mongolia. Aku berehat sehari di sini, di sebuah hostel milik seorang warga Australia. Sementara aku di sini, aku melawat sebuah kuil Mongol yang terletak di kaki bukit berhampiran bandar ini yang menjadi tarikan ramai pelancong asing kerana pemandangan di sini dapat melihat seluruh bandar Tserleg ini. Setelah aku berehat sehari di bandar Tserleg ini dan mendapatkan bekalan makanan yang secukupnya, aku kembali ke basikalku. Suhu di sini semakin panas pada waktu siang, tetapi masih lagi sejuk di waktu malam. Kadang-kadang suhu di sini masih mencecah di bawah takat beku pada waktu malam. Saya memang tak jangka keadaan di Mongolia ni masih lagi terlalu sejuk pada bulan April. Selalunya di kebanyakan tempat suhunya dah berada di atas paras beku pada musim spring, tapi dekat situ keadaannya lebih kurang sama masa saya di Arctic dulu. Ini adalah kerana Mongolia ni jauh daripada laut dan tempat ni sejuk dan kering. Dan disebabkan Mongolia ni jauh daripada laut, cuacanya terlalu ekstrim. Bila-bila musim sejuk, dia akan jadi sejuk sehingga boleh mencecah hingga ke minus 60 darjah Celsius. Dan pada musim panas pula, suhu dia boleh jadi betul-betul panas hingga boleh mencecah hingga ke 50 darjah Celsius. Dan masa dekat situ, saya baru tahu yang Ulaanbaatar ni sebenarnya adalah ibu negara yang paling sejuk di dunia. Saya selalunya tak dapat tidur dengan selesa pada waktu malam bila saya berkhemah kerana saya tak bawa winter equipment saya. Saya cuma bawa equipment biasa kerana ianya ringan dan bersaiz kecil. Saya bawa sleeping bag yang nipis dan pakai jaket yang biasa je. Selalunya saya akan sedar tidur dalam pukul 3 ataupun 4 pagi kerana terlalu sejuk. Jadi bila saya sampai di bandar-bandar ataupun di kampung-kampung, saya akan cari hotel-hotel yang murah untuk bermalam kerana masa itulah saya boleh tidur dengan nyenyaknya.
Dan masa saya berkayuh di kawasan pedalaman, saya selalunya akan berasa lega bila ada orang-orang tempatan invite saya tidur di dalam kemah ger diorang ni semua, kerana diorang ni biasanya pasang unggun api pada waktu malam. Terserlek adalah tempat terakhir aku mengayuh ke arah barat melawan angin yang kuat datang dari hadapan. Setelah beberapa puluh kilometer, aku mengayuh keluar dari Terserlek. Aku ke arah utara, ke arah sempadan Rusia. Di sini, aku mula mengayuh dengan perlahan kerana terpaksa mendaki kawasan-kawasan pergunungan di sini. Tetapi sekurang-kurangnya, aku tidak perlu lagi melawan angin yang kuat yang datang dari arah hadapan. Walaupun musim sejuk telah berlalu, tetapi aku berasa semakin sejuk kerana semakin hari aku semakin dekat menghampiri bumi Siberia, tempat yang paling sejuk di hemisfera utara. Sekarang ni dah lebih 1000 km saya mengayuh, dan buat pertama kalinya saya rasa tak sedap badan. Saya rasa demam sekarang. Mungkin kerana perubahan cuaca. Sekarang ni siang dah makin panas, tapi malam still sangat sejuk lagi. Malam still minus. Dan sekarang saya berhampiran dengan border di Siberia, border di Russia, di utara Mongolia, berdekatan dengan Khoshgol. Dan hari ni saya cuma kayuh lebih kurang 60 km. Dan lepas tu saya dah tak larat kerana banyak sangat climbing, dan saya akhirnya pitch saya punya tent dekat sini. Mungkin esok saya akan mengayuh lebih kurang lagi 40 km, 30 hingga 40 km untuk sampai ke satu bandar kecil yang seterusnya, iaitu Khatgal. Pada ketika aku jatuh sakit, aku betul-betul berasa tidak selesa dalam hidupku mengembara di jalanan. Aku berasa tidak berdaya. Pada masa inilah, aku terasa amat kesunyian dan kesepian, dan sentiasa merindui keluargaku di tanah air. Aku terasa lemah dan berasa tidak mampu untuk menghadapi segala kesusahan hidup di jalanan berseorangan. Satu lagi benda bila saya mengembara berseorangan ni adalah kadang-kadang saya rasa begitu sunyi, lonely, terutamanya bila saya berada dalam kesusahan ataupun jatuh sakit. Masa tu saya selalu mengharap alangkah baiknya kalau ada orang yang bersama saya, menemani saya ketika saya sakit ataupun saya berada dalam apa-apa je kesusahan. Kerana kadang-kadang saya rasa begitu lemah sekali bila terpaksa menghadapi semuanya berseorangan tanpa ada sesiapa di situ untuk saya mengadu. Tapi itulah realitinya. Saya harus kuatkan semangat saya untuk bertindak dengan betul. Kerana saya tahu bila-bila saya berada dalam kesusahan ataupun jatuh sakit, cuma saya sendiri je yang boleh mengubahnya. Saya cuma berhubung dengan keluarga saya bila-bila saya dapat internet connection di bandar-bandar ataupun di pekan-pekan.
Masa saya stay on the road, tak ada siapa yang tahu di mana saya berada dan apa-apa je yang jadi pada saya. Tapi berada dalam keadaan macam tu membuatkan saya rasa betul-betul yakin pada diri sendiri dalam apa-apa je keputusan yang saya buat, dan saya akan buat yang terbaik dalam menyelesaikan apa-apa je masalah yang datang dalam diri saya. Aku meneruskan saja kayuhanku, walaupun badanku terasa begitu lemah pada masa itu. Cuaca menjadi semakin sejuk apabila aku tiba di utara Mongolia, berhampiran dengan sempadan di Siberia. Aku mula melihat tasik-tasik yang masih lagi beku walaupun musim sejuk telah lama meninggalkan tempat ini. Mungkin kerana tempat ini terdiri daripada kawasan hutan, orang-orang tempatan di sini tinggal di rumah-rumah yang diperbuat daripada kayu berbanding dengan kemah tradisional Mongol. Di sinilah terletaknya Tasik Khoshgol, tasik kedua terbesar di Mongolia, yang terletak amat berhampiran dengan Tasik Baikal di Siberia. Aku mengayuh ke sebuah kampung kecil, Khatgal, untuk berehat beberapa hari sebelum aku meneruskan lagi perjalananku sambil menerokai di sekitar kawasan Khoshgol yang masih lagi beku ini. Pada masa tu saya masih lagi demam dan cuaca di utara Mongolia pada masa tu masih lagi sub-zero, iaitu di bawah paras beku. Ditambah pula dengan angin yang bertiup begitu kuat, jadi saya betul-betul perlu berehat di tempat yang panas. Jadi masa saya sampai di kampung Khatgal tu, saya terus cari mana-mana tempat yang saya boleh berehat untuk beberapa hari, kerana saya memang dah tak larat nak camping pada masa tu. Tapi masa tu masih lagi bulan April dan di Mongolia tak ramai pelancong yang datang ke situ pada masa tu kerana cuacanya masih lagi terlalu sejuk. Selalunya pelancong akan datang dalam bulan Mei ke atas bila dah mula musim panas. Jadi hostel ataupun mana-mana guest house dekat situ kebanyakannya masih lagi tutup. Dan saya dengan keadaan yang tak larat terpaksa mengambil masa berjam-jam untuk keliling kawasan kampung tu untuk cari tempat tinggal. Tambah lagi pula diorang semua tak faham bahasa Inggeris dan saya pun tak faham bahasa Mongol. Jadi memang terasa susah sangat nak cari tempat untuk berehat kat situ. Lepas dalam 2-3 jam saya bertanya, akhirnya barulah saya jumpa dengan seorang lokal dekat situ yang fasih berbahasa Inggeris dan dia pun adalah seorang local guide. Jadi saya bernasib baik kerana dia tolong saya untuk cari sebuah girl yang murah untuk saya tinggal dalam masa beberapa hari masa dekat situ, dan dia banyak kasih saya tips tentang tempat-tempat yang harus saya terokai di kawasan tu. Aku berasa amat bersyukur apabila aku menemui sebuah girl Mongol
untuk aku tinggal beberapa hari di kampung Khatgal ini. Tanpa membuang masa, aku membuat unggun api untuk memanaskan ger ini supaya badanku kembali sihat sepanjang aku berehat di sini. Aku merasa amat gembira kerana banyak yang aku pelajari dalam perjalananku di sini, dari pemerhatian aku terhadap cara hidup orang-orang tempatan di sini, terutamanya orang-orang nomad yang tinggal di kawasan pedalaman di Mongolia. Dan dari pemerhatian itu, aku cuba mempraktikkan sendiri apa-apa sahaja yang aku belajar dari mereka dalam kehidupan seharianku. Telah lama aku ingin mencuba untuk hidup sebagai seorang nomad. Dan di sini, aku mengambil kesempatan ini untuk belajar cara hidup ini dengan orang-orang Mongol, di mana mereka telah hidup secara nomad sejak beribu tahun yang lalu. Aku menyesuaikan cara hidupku seperti mereka dan cuba untuk melihat dunia moden ini daripada pandangan seorang yang hidup secara nomad, seperti mana nenek moyang kita hidup di bumi ini beribu-ribu tahun yang lalu. Aku ingin cuba melihat dunia ini daripada perspektif yang berbeza.